2 Raja-Raja bab 24. Pada zaman pemerintahan Yoyakim, majulah Nebukadnezar Raja Babel. 3 tahun lamanya Yoyakim menjadi taklukannya. Tetapi kemudian dia berbalik dan memberontak melawan Nebukadnezar. Kemudian Tuhan mengirim pelbagai gerombolan, yaitu daripada orang Kasdim, orang Aram, orang Moab, dan daripada Bani Amon, untuk mendatangi Yehuda, untuk membinasakan negeri itu, selaras dengan firman yang disampaikan Tuhan, dengan perantaraan para hambanya, para nabi. Sesungguhnya, hal itu terjadi kepada Yehuda, selaras dengan firman Tuhan, agar mereka tersingkir dari hadapannya, kerana dosa-dosa Manasye dan semua yang dilakukannya, termasuk darah orang tidak bersalah yang ditumpahkannya. Manasye memang telah memenuhi Yerusalem dengan darah orang yang tidak bersalah, dan Tuhan tidak mahu mengampuninya. Riwayat Yoyakim yang selebihnya dan semua yang dilakukannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab hikayat Raja-Raja Yehuda? Lalu Yoyakim dibaringkan bersama nenek moyangnya. Maka Yoyakin, anaknya, menaiki takhta menggantikannya. Raja Mesir tidak lagi keluar berperang dari negerinya, kerana Raja Babel telah merebut semua daerah, termasuk wilayah Raja Mesir, dari Wadi Mesir sampai ke sungai Efrat. Yoyakin berumur 18 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 3 bulan. Nama ibunya ialah Nehusta, anak Elnatan, dari Yerusalem. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti yang dilakukan oleh ayahnya. Pada waktu itu, para pegawai Nebukadnezar, Raja Babel, maju ke Yerusalem dan mengepung kota itu. Nebukadnezar, Raja Babel sendiri, juga datang ke kota itu, sementara pegawainya mengepung kota itu. Maka Yoyakin, Raja Yehuda, bersama ibunya, pegawainya, pembesarnya, dan pegawai istananya keluar menyerahkan diri kepada Raja Babel. Pada tahun ke-8, zaman pemerintahannya, Raja Babel menawan Yoyakin. Seperti yang telah difirmankan Tuhan, Nebukadnezar mengeluarkan dari sana semua perbendaharaan bait Tuhan dan perbendaharaan istana raja, lalu mengerat segala perkakas emas bait suci Tuhan yang dibuat oleh Salomo, Raja Israel. Dia membuang seluruh penduduk Yerusalem, semua panglima, dan semua kesateria yang gagah perkasa, juga semua tukang dan pandai besi, 10.000 orang jumlahnya. Tidak ada yang ditinggalkan kecuali orang miskin dalam kalangan rakyat negeri itu. Yoyakin beserta bonda raja, para istri raja, para pegawai istananya, dan para penguasa di negeri itu dibuangnya ke Babel. Diangkutnya mereka dari Yerusalem ke Babel sebagai kumpulan orang buangan. Semua orang yang gagah perkasa seramai 7.000 orang. Para tukang dan pandai besi seramai 1.000 orang. Dan semua kesateria yang siap tempur diangkut oleh Raja Babel sebagai orang buangan ke Babel. Kemudian Raja Babel menobatkan Matania, bapa saudara Yoyakin, sebagai raja menggantikannya, dan mengubah namanya kepada Zedekia. Zedekia berumur 21 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 11 tahun. Nama ibunya ialah Hamutal, anak Yeremia, dari Libna. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti semua yang dilakukan Yoyakim. Di Yerusalem dan Yehuda, murka Tuhan dibangkitkan, sehingga dia membuang mereka dari hadiratnya. Seterusnya, Zedekia memberontak terhadap Raja Babel. 2 Raja-Raja bab 25. Dalam tahun ke-9 zaman pemerintahan Zedekia,
Pada hari ke-10, bulan ke-10, datanglah Nebukadnezar, Raja Babel, dengan seluruh pasukannya menyerang Yerusalem. Dia berkemah mengepung Yerusalem dan membina tembok pengepung di sekelilingnya. Kota itu pun dikepung sampai tahun ke-11 pemerintahan Raja Zedekia. Pada hari ke-9, bulan ke-4, bermaharajalelalah kebuluran di kota itu, dan rakyat negeri itu sudah tidak ada makanan lagi. Kemudian berlakulah rekahan pada tembok kota. Lalu larilah semua pejuang pada waktu malam melalui jalan pintu gerbang di antara kedua-dua tembok yang terletak dekat Taman Raja. Sementara orang Kasdim mengepung kota itu. Mereka lari menuju Araba. Akan tetapi, pasukan orang Kasdim mengejar Raja Zedekia dan berhasil menyusulnya di dataran Yeriko, sehingga tercerailah seluruh pasukannya daripada dia. Kemudian mereka menangkap raja dan membawanya untuk menghadap Raja Babel di Ribla. Raja Babel pun menjatuhkan hukuman atasnya. Anak-anak Zedekia disembeli di hadapan matanya. Lalu mata Zedekia dibutakan. Dia pun dibelenggu dengan rantai gangsa, lalu dibawa ke Babel. Pada hari ke-7, dalam bulan ke-5, tahun ke-19, zaman pemerintahan Nebukadnezar, Raja Babel, datanglah Nebuzaradan, ketua pasukan pengawal, pegawai Raja Babel, ke Yerusalem. Dia membakar bait Tuhan, istana raja, dan semua rumah di Yerusalem. Setiap rumah yang besar dibakarnya habis. Kemudian seluruh pasukan orang Kasdim yang menyertai ketua pasukan pengawal itu merobohkan tembok di sekeliling Yerusalem. Nebuzaradan, ketua pasukan pengawal itu, membuang saki-baki rakyat yang tertinggal di kota, para pembelot yang memihak kepada Raja Babel, dan saki-baki khalayak ramai. Tetapi dia meninggalkan beberapa orang yang termiskin di negeri itu untuk dijadikan pemelihara kebun anggur dan peladang. Orang Kasdim menghancurkan tiang-tiang gangsa yang ada di bait Tuhan, juga segala penopang dan kolam gangsa yang ada di bait Tuhan. Gangsanya diangkut mereka ke Babel. Mereka pun mengambil ke semua kuali, penyodok, sepit-sepit, pedupaan, dan semua perkakas gangsa yang digunakan untuk menyelenggarakan ibadat. Ketua pasukan pengawal mengambil segala perbaraan, bokor, baik yang dibuat daripada emas, maupun yang dibuat daripada perak. Sementara itu, gangsa dari kedua-dua tiang, semua kolam, dan wadah penopang yang dibuat oleh Salomo untuk bait Tuhan tidak tertimbang beratnya. Tinggi satu tiang 18 hasta. Di atasnya terdapat kepala tiang daripada gangsa setinggi 3 hasta, dengan jala-jala dan buah delima berkeliling di bahagian atasnya, semuanya daripada gangsa. Tiang yang kedua demikian juga, dengan jala-jalanya. Kemudian, ketua pasukan pengawal menangkap imam besar Seraya dan Zefanya, penolong imam besar, serta ketiga-tiga orang penjaga pintu. Antara orang yang masih ada di kota, ditangkapnya seorang pegawai istana yang menjadi pengawas para pejuang, 5 orang penasihat raja, juru tulis panglima tentera yang mengerahkan rakyat negeri, dan 60 orang daripada kalangan rakyat negeri. Nebuzaradan, ketua pasukan pengawal itu, menangkap dan membawa mereka menghadap Raja Babel di Ribla. Lalu Raja Babel menyuruh agar mereka dihukum mati di Ribla, di tanah Hamat. Demikianlah orang Yehuda dibuang negeri dari tanah mereka. Kemudian Nebukadnezar, Raja Babel, mengangkat Gedalia anak Ahikam, anak Safan, menjadi pembesar atas rakyat yang memang masih ditinggalkannya di tanah Yehuda. Ketika semua panglima pasukan beserta anak buah mereka mendengar bahwa Raja Babel
telah mengangkat Gedalia menjadi pembesar, maka datanglah mereka menghadap Gedalia di Mizpah. Mereka terdiri daripada Ismail, anak Netanya, Yohanan, anak Karea, Seraya, anak Tanhumet, orang Netofa, Yazania, anak seorang Maaka, beserta anak buah mereka. Gedalia bersumpah kepada mereka dan anak buah mereka, "Janganlah takut kepada pegawai orang Kasdim. Tinggallah di negeri ini dan berkhidmatlah kepada Raja Babel. Maka keadaan hidupmu akan menjadi baik." Akan tetapi, pada bulan ke-7, datanglah Ismail anak Netanya, anak Elisama, seorang yang berketurunan raja, beserta 10 orang yang lain. Dia menyerang dan membunuh Gedalia, juga orang Yehuda dan orang Kasdim yang ada bersama-samanya di Mizpah. Maka larilah seluruh rakyat, daripada yang kecil sampai yang besar, juga para panglima pasukan, dengan segera menyingkir ke Mesir, karena mereka takut kepada orang Kasdim. Pada tahun ke-37, semasa pembuangan Yoyakin, Raja Yehuda, Ewil Merodak menaiki takhta menjadi Raja Babel. Dalam tahun itu juga, tepatnya pada hari ke-27, bulan ke-12, dia memberikan keihsanan kepada Yoyakin, Raja Yehuda, dan mengeluarkannya daripada penjara. Ewil Merodak berbicara baik-baik kepadanya, dan memberinya kedudukan yang lebih tinggi daripada kedudukan raja-raja yang ada bersama-samanya di Babel. Yoyakin pun mengganti pakaian penjaranya, dan seumur hidupnya dia sentiasa makan di hadapan raja. Raja sentiasa memberinya peruntukan makanan, sekadar keperluan sehari-hari, seumur hidupnya. Dua Tawarik, bab 36. Rakyat negeri itu kemudian menjemput Yoahas anak Yosia dan menobatkan dia menjadi raja di Yerusalem, menggantikan ayahnya. Yoahas berumur 23 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 3 bulan di Yerusalem. Raja Mesir menggulingkannya di Yerusalem dan mendenda negeri itu sebanyak 100 talenta perak dan 1 talenta emas. Lalu Raja Mesir menobatkan Eliakim, saudara Yoahas, menjadi raja atas Yehuda dan Yerusalem, dan mengganti namanya menjadi Yoyakim. Akan tetapi, Yoahas saudaranya diambil Neko dan dibawa ke Mesir. Yoyakim berumur 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 11 tahun di Yerusalem. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan Allahnya. Kemudian Nebukadnezar Raja Babel maju menyerangnya dan membelenggunya dengan rantai gangsa untuk dibawa ke Babel. Nebukadnezar juga membawa sebahagian daripada alat kelengkapan bait Tuhan ke Babel dan menaruhnya di kuil dewanya di Babel. Riwayat Yoyakim yang selebihnya, segala kekejian yang dilakukannya, dan kesalahan yang terdapat padanya, sesungguhnya semua itu tertulis dalam kitab Raja-Raja Israel dan Yehuda. Maka Yoyakin anaknya menaiki takhta menggantikannya. Yoyakin berumur 18 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 3 bulan 10 hari di Yerusalem. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Pada pergantian tahun, Raja Nebukadnezar menyuruh agar Yoyakin dibawa ke Babel berserta dengan segala alat kelengkapan yang indah-indah dari bait Tuhan. Lalu dia menobatkan Zedekia, saudara ayah Yoyakin, menjadi raja atas Yehuda dan Yerusalem. Zedekia berumur 21 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 11 tahun di Yerusalem. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan Allahnya, dan tidak merendahkan diri di hadapan Nabi Yeremia yang menyampaikan firman Tuhan. Lalu dia memberontak melawan Raja Nebukadnezar yang telah menyuruh dia bersumpah setia demi Allah. Dia menegarkan tengguknya, mengeraskan hatinya,
dan tidak mahu berbalik kepada Tuhan, Allah Israel. Juga semua pemimpin daripada kalangan imam dan rakyat berbuat banyak kemungkaran dengan mengikuti segala kekejian bangsa-bangsa lain. Mereka menajiskan bait Tuhan yang telah disucikannya di Yerusalem. Tuhan, Allah nenek moyang mereka, terus-menerus mengirim pesan kepada mereka dengan perantaraan utusan-utusannya, karena Dia sayang kepada umatnya dan kepada tempat kediamannya. Akan tetapi, mereka mengolok-olokkan utusan-utusan Allah itu, meremehkan firman-Nya, dan mengejek nabi-nabinya, sehingga murka Tuhan bangkit terhadap umat-Nya, dan tidak mungkin lagi ada pemulihan. Dia membawa Raja Kasdim kepada mereka, lalu raja itu membunuh orang muda mereka dengan pedang di bait suci mereka, dan tidak ada belas kasihan terhadap semua pemuda, gadis, orang yang tua atau renta. Allah menyerahkan mereka semua ke dalam tangannya. Segala alat kelengkapan rumah Allah, baik besar maupun kecil, perbendaharaan rumah Tuhan, serta perbendaharaan raja dan para pembesarnya, semuanya dibawanya ke Babel. Mereka membakar rumah Allah dan merobohkan tembok Yerusalem. Semua purinya dibakar habis, dan segala alat kelengkapannya yang berharga dimusnahkan. Kemudian raja itu membuang orang yang terselamat daripada pedang ke Babel. Mereka menghamba kepadanya dan kepada anak-anaknya sampai kerajaan Parsi berkuasa. Dengan demikian, genaplah firman Tuhan yang disampaikan oleh Yeremia, sampai negeri itu menikmati tahun-tahun sabatnya. Selama masa ketandusannya, negeri itu menjalani sabat sampai genap 70 tahun. Pada tahun pertama zaman pemerintahan Kores, Raja Parsi, Tuhan menggerakkan hati Kores, Raja Parsi itu, untuk memenuhi firman Tuhan yang disampaikan oleh Yeremia. Lantas raja itu menuliskan peristiharan dan menyiarkannya di seluruh kerajaannya. Demikianlah bunyinya. Beginilah titah Kores, Raja Parsi. Tuhan Allah semesta langit mengurniakan segala kerajaan di bumi kepadaku, dan Dia menugaskan aku untuk membina sebuah bait baginya di Yerusalem, di tanah Yehuda. Sesiapapun umatnya antara kamu, semoga Tuhan Allahnya menyertainya, dan biarlah dia kembali.